Tripura has ten live money cotton hour. Shujak Tongo. Tini has ten bubagra of me, live money cotton. O cotamano regui, Jung Shaimano. Tini has the war. Korok, Shara Tarti, bubagra of Hasteo Raja Eba, bubagra talanka. Obnibishin, Paita bubagranka, bubagra, Birbikram Manikya Bahadur. Bini as a mashalunka, 19 August 1988. Bubagra Tama Jara Unka, 1923 AD Missini, 1947 AD Jara. Bini Trimas Halunka, 17 May 1947 AD. Bini Dachini, Ani Bubagra Katal, Birbikram Manikya Bahadur, Malaikok Salena Krai Satana. Nin pula masuk lagi dia. Aw, tini dah apa to? Tama jenis kamu nak hidup ka? Tama sama nak apa to? Kolom baiknya, pandan ini lewat no borong kenang song no. Sini hari bubak kera, Maharaja Birbikram Manikya Bahadur fight jong go. Kolom ka, kolom haram. Sini bubak kera ni ayam lop tong, ayam lop tong. Masam ayam ni makan enggak? Borong kotor mari tengka. Aduh, wait. Hambai, lewat nono, ani baik laya hambai. Asal nobody, aw bukra sahdi, lalu potra, menteri, sekretari bijar. Norobna ang kini mokong nama sangra senai. Tamun kibo like hamakor nono, asal kay mutu mana? Mokol mang sih gopai jomso, hai malai aw tamu mak laya. Tamu menteri pokrom nono. Aku program. Aku belai ki important. Mutu nara jangan jangan aku kong no. Aku 29 January 1928. Ani kereta bukra sama ni panen ko. Boni sekar. 19 August 1927. Ani bukra saya ni sekar. Samu ni posa ya semua ni sekar program. Aku busuk kay aku. Mujur mana itu kamu saya malaya, kamu kelai jago. Oh boleh, nani kong no bukra. Tertib bukra, masai ni sekarang. Masai ni sekarang. Ah, samun itu. Samun itu dah siapa yang sama ni? Ayah sama ni. Ulus se samun, apun ulus se bukra sabla selang. Aku kong no tu mujur tolak kalau kong no. Untang ha, saya kata ni juga. Samun kan ke sekarang si? Samun si sekarang. Oh bukra sama sulo. Singhatan, rasingatan man man si ulo. Eh, apa isi bijak? Abang muncung nari kalau kau tu. Nunggu datim kau cakta. Ah, abang no. Abang ro bebang no sini sini ni. Raja ni bising tu. Jawaran ni terbaik mang lagi masih. Ah, ah. Hai no, na boleh asu. Ah, hai no, bukra. Abang tu, jadi sini sini ni raja tu maba. Abang hakik mang mat jawaran ni terak kalai mang lagi mak kalai kata. Hai no, ah. Asu. Ah, bukra. Nunggu bising gurih romoi. Pasti ni samgo. Hak bayi kena belai, hak mata mana kelai kena. Abu ni bagi belai, kaya angkat suno ham bayi maru. Aku bukra, aku tu mang thayu. Tamu hamale hasten ni samu no, mu thangar nang kai, abu hanyu mang thaya. Tapi, macam ni kena bu hanyu mang naja. Aku tu bebon sini ciri ciri ni raja bukra. Tapi bu mu cuma kuasa. Tapi tamu rono mu cuma kosa bukra, dosala sa. Abu dah. Romli, ani bukra sana ni sekarang, sasa ni sekarang. 28 January 1928, BCO. Ok buksa Howard tu yang boleh mat kumani kogro. Aau, aku rok kisah dalam tongha. Hai no boleh, sekarang aku hai. Pongan ni kau dia, bora. Apa belai ke muncul tu mana kalau kong? Ayo. Tamu ni mula apa? Siri siri ni raja tangga apa? Apa kini bang mana kalah kata? Apa hari rong mau manggu? Macam ni ni o. Bukra, sama ni halogo. Neng, haji sama ni mana? Ini salah sekarang. Ogukja, hawa tu yang boleh mampu. Kumani kau kumani rong. Aku pun ya, apa tu apa? Raja tu apa? Hai ni. Aku tu baca tak hari mana sebenarnya. Aau. Hanya kini tahun bagi di mana ni, Maras. Aau.
Sawa dong apa tuh? Hai puno. Tapi sekarang kan tomani dong ba. Ah, dos. Ada di bukra. Ada. Am hai no hai tuh mujuman dong ta. Aku je anu suba rastika kuli di mana. Apa lo mujuman ini? Abo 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 kay anglo mas hati nak ya. Mohara. Nengu obuk sa. Hawa tuan boy mak tomani. Abo di tadi salok kuah siri siri. Aw. Tini contai. Bini yang baik kan, nona ramu itu dulu, betar, kini pukulannya atuk kaya, atuk kembali. Biar abu ni ulah hengkai, coba, bini yang baik kan, rastika ini, kepala sili kembali. Kembali. Kamu abu ni pokjang ni kok? Pokjang ni kok ya? Ang abu ni mutu ke takkan o? Tama bahaya ni mana batu kamera? Aau, asalo, raja kau ni, lebaran mutai nyong rogo kuthal suri ma pandan dikora, hamba ini kau begitu nyong, matum suhu. Hanya boleh. Abu simi abu bukra. Thoruk tau faro. Bong ni mojit naga. Nomas pori lai mana korang. Asalat tay bu musang. Tay bu musang. Abu tu pokjang ni kok ya? Abang pokjang ni. Naga jadi bukra. Mono tu yui. Kolkata ni potrika. Da state me. Mungkin. Dia paling kaham ke sih ya? Aau. Hanya orang nangge pizza kita macam mana? Abu abu kewa bu susana setai kerja. Kerja. Abu sah. Tak statement pun. Hei. Kamu tu itu sih kya? Kamu tu sih kya? Hei kya? Bapa kita tahu leh neng Simon tak tini tahu ni bagi cina ring zaman ini. Ah. Ah. Sekarang ni apa tu? Tungkam Maharaj. Tungkam Menteri. Saya bawa katung tungno. Maharaj. Ni. Saya ada rap nungai Malaysia ko. Paham kok? Nikunju. Ah, bukra. Hatta hasti ni banyak bukti ajaro. Sekarang varian sahur tak kau mani dengan malanya bagai. Sudu borok simia. Tapi bukti bang ma. Rai rok, sukanda rok. Malanya ni bagai. Wok dolo tunggu bukra. Abu kai hatta hasti ni. Hanya rok ta. Nokrai bo. Nokrai rok. Yang kaki ni hasti ni bo. Rai lo, buku kau taro ko. Malah ni ni. Kau ni kau kau ni tumpah ni lo. Abu lo payah sokot ya. Mari kau sini. Paham kau ni kunjung. Neng borong lo tangis saja. Nampak mana malah ni ini. Sini kau borong kisah. Payah kena apa? Aau aau. Ayo. Aau Maharaj. Neng abu lo, yang kau ni payah abu lo sayang kena apa? Kita tu sayang lo. Abu engkau kau ni Maharaj tu je sayang kena. Aa, korok sakai buku kau za. Lalsut, kini lo gitu mo. Sabul ni, apa? Oh, sabul ni. Sabul, sabul. Buki apa? Tukma. Bangun ni apa? Rang bunga. Bangun ni apa? Rang bunga. Bungur apa? Eh, kena tahu. Bila sorang ni apa? Muraliana. Muraliana dalong. Eh, bin bungtu sung sayi mamle. Nusai hasuk ni apa? Eh, orang tenggiya ma. Aau. Tamu tamu kau bungu? Tenggiya ma. Wah, kuki ajar waktu. Kuki ajar asal no, marah. Oh, kuki ajar kasih no. Apa orang nak cari bo? Kubang mah kuda ni, rai tu butung. Ah, oh, tajin, sini, nanti, sama ni aku kah? Sama ni aku kah bobogra. Dah kau nungkang itu orang sayi kah di? Sini kau gelap apa? Kita semalai ni. Ah, Maharaj, jangan nungda kita hai nungtun. Kalau kau Maharaj, angkangka. Ah, asu. Haste patah ni nokrai rokai, baru ni sabar orang saya zaman. Haste patah ni kahne nokrai rok tu, mithila ni tu mu, East Bengal, West Bengal, Bindabon, aro romen sokai baik kita buku rasa. Aja bah kini no hasar hasar ni. Hasar hasar ni. Aku tu bebang nanti ni, Maharas, buku rasa mana ni ulo, baru malai ni kahimar rok ta. Kahimar rok ta. Dong kak, kamu kasih di. Ini ni kau tengah kasih ni. Aau, aau, aau. Kau cerita ni sekarang, kuliah no. Bukra subra ni sini. Ane apa? Birendra Kishore Manikya jalan. Bebas. Borom kenang semua. Ane kapan ni? Hamzah mau dekulum apa? Aau. Cai. Noro koro tong nai. Joto. Adong semua. An. Ane borom apa ni? Ini ni kau an. Hangsin, aw, hambai, lebar kadang sana.
Dinino, Puila, Ani Bugra, Samani, Ro, Mono, Norway, Malayman. Antauno, Nibuskango, Kaisa Samani Butan Saklane. As Hamani Butan Rongai, Hastel Lukuni, Hastel Luku Hamari, Tai Sungmarin Ima, Noroa, Ani Imano, Kahamka Satari, Zai Zai K. I will tell you. Kaisakotor University Sinamai. University one of agri fishery, animal husbandry, doctor, engineer, akora. Kurung Sauno, Suleiman Nai. A research of work, Climan Nai. Number three. Hastavo Kaisa, airport master of Nai. Number four. Mugranissimi Agotlazora, rail line matu Nai. Number five. Hastani Bishingo, Lama Kotor Sunamui, Aul in Simis Haburum, the Aul in Simi, Hormonogor, Hangusutam Nibagi, Masunamai. Line of Kumanabo. Number six, Hastevo, Dakino, Simani Visinte, Samuntanani, Raja, Nijamai. Written administration Monita, D. Number seven, Tami Amzayo, Samuntan Nabagi, Prozamondol Mungui, Ponchets Namjamai. Number 8. Haste Granai, Sakhamni Samu, Mapua Nai. Number 9. Kurubdo Paro, Hastawa Kaijak Lake, the text in Anaman. Abura are happy Zagia. Didn't you see me? Attacks Rosa Zaka. Alay Hamka. Number 10. Chokto Grammy Sakmate, Mogro. Haste Bissimo, Haino Hook Simi. I don't know. Hasteni Borok, no, Bosizagia. They go high Borogro. Hasteni Mungsabo, Mankani Kotzaki. Dininisimi, Boti Borogro, Buxemia. Hastovo Tognamus, I don't know. Tongani Rider is a man. Bosasma. They Hasteni Beba, Nankaniwa, Borono Kotzaki. Hello, I like it to be a title. Norogo, Hamadin. Oh, Bugura, Hamad. Oh. I get dinner, no, no, Dingaja, Opox, Hobby. About the name of Orno Mataka. Again, the name of Orno Pike. Hello, Beleka, Hambai, Moras. Moras, there are you. Logo, Masama, the Mukang with Tom Tone with the Mau. Moras, the Imam Mukang Tone, Mukang, Sakarina, Blumka, Moras, Blumka, Moras, Blumka. Hambai. I get hung in my like hand, Bok Blum, Pelican, play Moras. Eh, tell me. No, I get. Bagra, Hani, Montri, Lalo Corta, Tai Novotip Sondro, no Mamanio Kaido. Hey, Lido Horiborno, Yamo, Algo Bagra. Blumka, Moharas, hey, Blumka. Blumka, Moharas, I did. Blumka, Moharas, Blumka, I did. Azuki. Malay belai kena orang hambar. Aau mana? Asu nobody. Saja deh bukra. Menteri. Maharas. Lalu kotra. Ini anda uno ringba ke mohasi. Sekarang ini songjak samuni petang ro. Develop kena bagi uno an je samun beri rumani. Abu tahu susu jora develop rumah kah abu an kisah ribut kena musuh. Samun petang ro to samun ro to kaya kabu bukra. Apa ni bising lah, JJ report, jengto, menteri ni thani ni dibaca, anu pun. Abu tabu Maharas, kini menteri Bahadur, mana? Apa report wanita? Hai ke menteri salah? Abu Maharas, hai ke Maharas ni development report ko bicara Mohai, pula no ek number, primary education ni hamung rock, apa macam cari uji hazagi ni tunggu.
Abo chini boram gunang amala prasad bos hak baikhano nai tong maharas. Abun lagi university ni samungwa bona nai tong. Aike number 2 kami am chayo rungnok tangna samungwa bebak no plan te project angui paijak no. Abo chini boram gunang bi commercial bos hak baikhano nai tong maharas. Number 3 rel lama phugnani tei haste ni bisingo lama kotor samani samungwa bebak no chayoi 2000 ni tong. Abu kayak tuh iko aja nih borong gunang lalu kota bos hak baca mau naik tunggu. Abu ini lagi airport nih canggung gua bini ya gua no. Baca nih bahagia juga tanggung tunggu maharas. Aku number 4 written administration village panchayat eba raja mandal khana nih teh haste gunang gay hak kami canggung rok gua bebak no 2000 baca. Abu kayak cini borong gunang di ke depan mah bos hak baca mau naik tunggu maharas. Number 5 truk dok hani kai mengi tax rosa zakha te khata ni phuk khai chanai rok no musum kai haste tongui manai abo rok bor bebak no i go chine borom gunang nobodi bosak bai thon lai tong ham bai ale achu na bo khai ja bai chara thang ke maharas ni ni je tong jak samung ko thang rok bebak no chari uchi hazak mang no bebak no na ham bai belai belai ke ham bai barok joto no no ha ke aroni bisingo ane asu nobodi chondro no tebo ham bai maru Ah, Bhukra. Kamu malay. Ang South India berai tongi tongi bangfru. Hasil ni bebas samung rumah. Bojai jai ke ti dulu sebagai cari ti semani. Angkai. Belai ikhi berai kira. Ah, Bhukra. China tay ringan bagai. Berai ni belai nak. Abu kay ubi koksi. Angagi Azmi Royal College tongfru. North by West India no. Berai nak ya. Shillong tu tongfru kai. Naga Hill by Jompi Hill no berai nak ya. Ani Bugra samani ulo to South India no. Taham kai berai nak ipek ya. Abu to angkacing kono saya kenali kai. Tabuk kai. Oh hai ni jauh tu ni saya naik hok tay tongfru kuk hai. Europe country no berai nak ni musuh. Ba. Norak tamu hilbay. Abu berai. Sao Bugra. Kutu beram ni. Wangsu mani maras. Kaham kok sebeli? Hake, Euro country berani apa gay? Ang sini Mister Polis Sahib no, sabung berjaga. Ah, mana no communication kelai? Boro bahaya thang jalan kelai, beri ramai. Ah, bini report ni, kok hai hai si? Italy, France, England, Portugal, Ireland, Scotland. Tapi kubini hasil no, berbahag no, hadung kaza ke, lam sona bagai, nasin tong lagi ni sah. Abu ni bagai Mr. Puli no belai ke hamil mar wo. Bo obo hai jorate communicate lai program schedule kami ni bagai. Hai ke ba mozo mo jora nangan mule bo bogra. Halu besar nang no mas tal besar nang no. Jora kai tal dong ni para bising pa no. Nangan mule sam lai. Nangan ni kong no le asal je. Betang kalau mas hai pegang kai ba. Hai ke khanaja khanaba di khanaja tinggu. Sade. Ia rupa antri berai kini wo, tal dokhan untun, tal sini pun untun. Ajarah wo sekarang hai no, state council no, hasil ni samung nai nai, abah tidur sana bagai. State council ni chairman sini, asu nobu deep chandra no unjau nai. Abah bobok raja, jenin dah gitu. Bini logi adam sumpang nai, lalu kota. Kelungka mora. Bijak tu macam, uji bikai deborma, tay komla prosat. Tapi Europe country berani thani wo, ani logi songongnai, Mr. Puli, Rana Burjam Sahe, Captain Kumar Bolindro Kishore Deborma, Captain Kumar Prozolal Deborma, Captain Rana Nepal Jong, tapi Dr. Pramod De, ha kayo, kai thor, khabun ya sak sokan. Aau. Hake. Oba kerani, Imam, Oba kerani, hatar des berani mani, oh. Samu ni betang, bebang dah cawui tiadun, kam kerang kai firagui haidun. Abu nasi ni hai mana mohras? Hai nuta. Hai ke, jatuh nuna hambai, nuna tini ang ringmani kai, okok haji. Abu ni bagai tini isu nuna baik. Kalai kalai ke hambai mohras, kulumka. Kulumka. Masih nak kau dah? Sama kan? No.
ตามหน้านี่มีกระตุงปาริยุกิซาคาบินายกระนามีกระตุงนายเนี่ยหนึ่งตัวมาตาดาวสุกระดิอ๋อปุระยังกะวัยบาตตุยดิเบกละมาโอ้นอกดาอ้าก็ซาลุตีนั่นแหละคุณแม่ตามมีกระตุงนายเนี่ยมันนี่นู้นใส่รองเท้าขอเงินที่น้องภายนอกตัวมันมีละซาตามมันนอกกระดิบชอบภายของตรงขาโน่เมียงทั้งชีโดนี่บุญหมายใจมีสารสารของจังมาบุรีเมียงหมดทั้งกระชีโดนี่ขาชนะก็ซาลายเนี่ยหนึ่งซาจักตาทำมันชอบภายของตรงขาบะนอกดาดิคือโอ้นี่ก็เลยอาบอกขอเงินหนึ่งละซา บ่ให้กายังตัดตัวนี้นอกจากทางการกันแล้วสักการบ่หนูไปตรงไปกระทงน้าคนกวยเขาทางการเด้ตามบุรุษบุรุษเราสกิดตรงไปจากสนังค่ะตามว่าเขาไปแม่แต่หนูตามมาบ่จากคนทางการที่ชอบไปแม่ดิบาสิเนาะตามว่าสักพันหนังพ่อบุรีเราเคยไปแม่แต่หนูเจ้าพระบุญแต่นอกบิชิงก็ขับตรงมากุลมังเกอร์ไปมาหนูตามไปแม่ได้สักขามันจะขาดสักขา เขาเข้าขนาดนี้ได้ก็ใครหายสิเขาแก่ก็ 11,000 กว่าร้านต่อสูงเนาะที่นี่ไปลังกรามใจเนาะ11,000 กว่าร้านต้องเอาไปเอ็กซ์โดสโดดมาเลนดีจับสไนร์เราขับตัวโอ้สักครั้งละซะให้พานุบุบักรังเล็ก อาบุนก็สามโนอังเตกิชาสายสายน่ะต้องพบกันตามบุดิสมัยหายนี่ต้องโก้ไอ้พ่อโนดารมกุมาตามนี่สิเนาะบัวกระเล่ปอระบกนะตายบ่หายหายงูเน่บกเลยเกรนตาบ่กำบ่บุญเสดดอกใครเลยบ่อาบุดารมกวารู้ว่าชาวที่นี่กอลันปุระไผ่ทั้งมันนี่ อาวุธตั้งบ่ยุโรปไต้หวันทั้งไอ้ไผ่มันนี่ยากรู้ละไผ่กันบ่อืมฮานุยุโรปไปอเมริกาเราก็ทั้งไผ่บัวพรุมันยากรู้ไผ่อาวุธหนูเลิกกับบัวเราทั้งกันบ่อาวุธหนูล้อมอเมริกาไปยุโรปทั้งไผ่บัวอาวุธหนูล้อมอ๋อคุณครูคุณครูเราก็ไม่ได้จบไปหนู มากระมาปะก็เชื่อมุดได้บ้างสังคมไม่จะน่ะมากระที่นี่มุ่งเสียบุบักระได้บ้างสันตาจริงบ้างที่บ้างไม่ได้สันตาที่นี่หมายถึงบ้างบ้านตาดาราคุมารบ่อ๋อให้ยังกุริฟุโรอืมอ๋อทางไหนให้ยังกุริไผ่ฟุโรตามตามจะบ่มรบมาที่ไผ่ก็บ่ยังเขาเด็กที่เขากันว่าจะไปอเมริกันนี่ประเทศเดนบ่เรานี่ไวท์เฮาส์ก็ ที่นี่บุบากรานอบอรมรบุนบอร์คอยสมุนนักสัตว์ตัวสารีมาทั้งขับบุนที่บุบากรานอสามงกุลบอรมเนี่ยอารมณ์เนี่ยใครสลายจะต้องหันละเพรสิดเอนซักใบทั้งนู้นพาตาลูกไปดินนอกรายยาทักสมนันอาดอราวอเพรสิดเอนซักสายังใครบ้างทุยันนินนอกใครมาเลียดาวน์นอกรายยาสามเลียดีอาบุนบากิตา จัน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 จ
সেই ত্রিপুরা রাইফেল গেলেন ত্রি সকাল যাবেন তা নো কবে খাতান রো সাইর বাস খাসি সই আকো কাম ত্রিপুরা রে ও কইলা ত্রিপুরা রাইফেল আপুর মঠন মাতা হুম গাই আপুর ব বেলে না থামপুর দিন লগে বুবাগ রাই লগে সাত সাত থাম কাম আপুর বা ইসিরে জ কাঞ্চন প্রভা দেবী বুবাগ না জ দিবাস প্রভা দেবী বুলি সাহেব দ্বিজেন্দ্র দত্ত আইকে রমেন্দ্র কিশোর
Tay, Jugend, Dabur Masu. We look at Hang by Ta. Banglas, Bango, Mohammed, Ta. Darn, Dharam Kuma. Akruno. Mr. Brahms have no. Senora Rumontis Namai. Talo, Pasas, a last hazard. Don't my Zakta. Don't my way, Rumontis Namtu Manga. Ah, Browns, I have not overgunu. Abokini, or a has the walk on a con a kami amter walk, is cool, not one so dago. Who is the bear? I see. Oh, man, so said you are. Oh, my God. I'm tired. I'm not going to be able to get a little bit of a I'm not sure if you're going to be able to do it.